selamat datang pak channel aku Abang Mus. Kali tu aku mai kita ke suatu tempat. Okey. Kita akan ke Johor. Istana Sultan Johor. Mari balik kan. Okey. Lagi kita scan lah. Okey. Eh, kereta benda kunci kereta. Okey, lagi kita scan lah. Okey. Ni mana? Tupi. Mungkin lah. Lepak-lepak lah main hari. Lagi kita yang guys kaki kan lah. Kita zoom sikit rumah Sultan Johor jaga malam pagi hari.